Alright, heko-heko. So, kita di exit. Oh, tak ada duduk. Ada video sebelum ni kau boleh tengok. Oyo City Hotel. Ni, tu alamat dia. Tu nombor telefon dia. Tu nombor segalanya. Nak pergi cari snack cepat. Jangan kasi upau. Mari tengok. Tangan sedikit kan aku cakap tadi kan. Balin batu sampai. Ah, tu maksud dia. Dekat gila. Sama dia lead away. Patutlah keras. Topi ni baru beli pada Vietnam. Lepas tu duduk ada. Tak apalah. Oh, I shouldn't be talking too much. Just enjoy the walk. Jangan tepi. You're blocking the camera. I can see Char Siu from now. Hari tu kita jalan tau Johor lah ke? Kita keluar sini kan? Oh, okay, we can get snacks. Later. The main thing. The main stuff. Bagilah penonton tengok kawasan sekitar ni macam mana. Dulu sekejap 10 minit ke? Should we cross? Welcome to Petaling Street ataupun Jing Choy Town lah, China Town. Dia ada persatuan penjaga Kuala Lumpur. Ini bukan Char Siu, ini Bapua. So mari tengok ada apa di Petaling Street. Petaling Street lah kan? Jalan Petaling. By the way, Petaling ada nama pokok. Pohon Petaling. Should I be like buying seluar aku yang sekoyak 5? Kena tunggu beli kat tanah abang. Tapi tak tahu blok mana nak pergi. Dia kata kan kat sini kan, if you haggle with a seller here, lepas tu kau tak beli dia kejar kau. Kalau kata ini this. Ada. Ini apa? Warung kau, weh itu kan nama cita hantu tadi ke? Pelus. Apa ini jual apa? Oh, itu jual jam. Anglong. Okay, come. I got lantern here. Ini 140. Yang nenas tu? Nenas 165. Dalam 60 ke 100 ringgit besar. The good thing is lampu tu bukannya api lilin, terbakar habis. Kau boleh ganti dengan LED. I'm thinking nak buat benda tu nak connect dengan solar. Lepas tu malam-malam, all your pest to come to it. Bijak tak kau? Kesiannya, Izora dah tak keluar dah. Dah, production dah stop. There's no more Izora production. Patut dah tak ada iklan lah. Gantungan dia.
So banyak benda-benda sini. Oh, orange pot. Yang ada pun tak buat lagi. I got my cat. Apa dah sini aku beli? Amigo, ¿qué tal? Bagi tak apa, measure. Bagi tu measure. Yeah, kita macam ni, jangan hagel, okay? You need to understand, these people make a living, bukan make a wealth out of it, not making a fortune pun. Ya apa? Banyak restoran. Masalahnya kan, tak ada siapa nampak restoran tu sebab tengah ada benda ni. Nak tengok tu? Tak tahu. Kau macam buka, baru buka. Jom. Ada bunga sebab ada bunga. Nak tahu kedai tu baru buka ke tak? Kau tengok. Dia ada bunga yang masih segar dan tak layu-layu. Nama dia Pasir Kaya. Bukan ni Francesca. Nama dia tengok. Apakah yang ditawarkan di dalam? Aku nampak cheese sebelah tadi. Apa beza margarine dengan butter? Plant based. So, who's animal? Cow based. Siapa yang cow? Butter. Margarine? Plant based. Sekejap, the question is halal ke? Yeah, that's why. Nak tengok. Toilet is for customer only. Tengok the menu. Ini namanya glorified roti john. Kaya sos. Kalau tak nak, ini boleh jadi merepek sekejap lagi on the way balik. V. Ni apa ni? Kam Chong. Yang ingat tak media the burger tu like 2 years back? Oh. Kenapa cheese dia nampak tadi? Aku tak buat enzyme tau. Fishcake noodles. Explain. Penonton nak tahu. Tak adalah apa bendanya. So ada noodle, handmade noodle. Takkanlah food made. ada je noodle food made. Ya, betul. Asal dokumentari gitu. Mi tarik. Dekat Indon. Oh. Banyak fish cake, pucuk. Fish pucuk. Oh. Rendang, tak nampak babi lagi. Seafood noodle. Ni kasi ham. Lala panggil apa? Tak tahu. Lala bukan sinar. If you go to Kedah, they don't call lala. Oh. Retak ribu. Oh. Because of the skin tu, like a thousand scrap. Oh. Pattern. Retak ribu. Oni soup, tapi butter soup, besides tomato soup. Nampak menarik? Tengok Afi tak nak layan kau. Dia kata, I don't get, I just want calorie now. Boleh lah nanti on the way balik ke. Kan kena make sure. Tak, ataupun order, pick up kejap lagi. Okay. On the way balik, boleh juga macam tu. Somebody need to decide. Cepat decide. Lion head. Dia makan lah Lion head. Ada lah benda merepek. Apa benda? Kau jadi benda main je kau. Merepek kau makan je kat sini. Makan main je. Tapi kita jalan. Lepas 5 minit datang sini balik. Tak ada makan tu. Tak masalah lah. Tak soalan aku. Ada worker. Ke siapa yang tanya? Apa gila? Dia yang risau tu. Jom. Jom.
Halal, halal. Confirm halal. Nak, kita nak ni, tapau. Boleh. Tapi duduk lah. Duduk. Dia menu dulu. Kau makan kat sini. Lepas tu maripik cari benda lain. Kau makan sini. Lepas tu, I know, maripik fast food. Nan 6 perlukan maripik. Boleh lah. Ada satu je. Dah sambung balik. Dia makan dekat kedai Butter Kaya. Lalu mari teruskan apa tengok di berada di Petaling Street. Aku yang kau hujan, tak hujan lampu dia. It does look mendung. Okey, mari tengok. Mari tengok apa cincong jual kat sini. Bila masak? Tadi kan? Macam sada, tadi tak ada tau. Tengah-tengah ni. Tadi ada. Cepat kan diorang bertindak. Kau kena bertindak macam tu. Tak ni. Tak ni. Kalau orang. Berapa bos? Tak ada. I want yang size my yang Puma tu. Tapi itu tak ada. Snack. Ini ni ingat. Mana barang nak? Ya, ni maksudnya sekarang pukul berapa? Maksudnya pukul 5 petang dia start set up the main pasar malam lane dekat tengah-tengah ni. Tadi tak ada kawan ni. Pergi gila dia tinggal. Nama pun pasar malam kan? Dah gelap baru set up. How much? 25. Which was his name? 99. Yeah, I'm not sure. Dia juga dan suddenly cerah. Adakah kedai cerah lebih mahal? Kedai gelap lebih murah? So dia jual benda macam ni lah. Kan? Patutnya dia kata saya tak boleh sebab dia macam cheap knock off. Version of stuff. Apa? Cheap knock off? Cheap knock off bahasa Melayu apa? Barang cheap lah. Ada tapi ni NY pun. Aku tu jangan kata tu tak ada. Nak durian? Kenapa ada? Ni buah nangka. Nangka. Ni biji nangka. Durian 29. 105 tak tahu apa. Apa? Apa? Mau syawang? Mau syawang? Zaki. Okay, kita pergi belah sana. So, dah kita boleh patah balik ke belakang. Aku tidur dia lah.
Hai mata. Kenapa minum yang tebu ni? Kalau tebu tu kat sebelah bakwa. Ada tu, backing kegemaran kau. Macam. Oh tu. Ada aku dah benda dah tak makan pun. Just no. Sekarang kita kan ada ritual baru. Makan dulu baru jalan. So now jalan. Oh, dekat Beijing ada banyak. Jadi macam ni. Panggil apa? Tanghulu. Tanghulu. Tapi kat sana dia guna buah hotor. Bukan. Baru makan tanah. Snack. Kenyang. Makan bukan sebab kenyang. Oh, nak gini. Kekemat yang besar. Ini tak. Di ini apa? Kuih. I think dia memang ada factory kedai yang dibuat benda ni fresh somewhere kat dalam selah lorong. Aso tu sangat tua. Kita nak beli kat sini ke? We need mineral air. Mineral air. Tengok air masa aku. Mineral air. Ha, tolong get stuff. Hai, kau. Zero. Dijual ikan, weh. Weh, dijual ikan. Atau boleh tu orang akan makan. Kekemat. Sekarang straight jual ikan macam nak buka lah. Macam, why? That's my question. Is why? Berapakah harganya? Mari kita tengok. Harga ikan di kekemat. Ikan sardin. Ikan sardin bahasa lain apa? Dah sardin lah kot. Tapi harganya berapa? Tak ada. Tu ada di sini. Ada ikan ni. Sabak mackerel. Mungkin harga dia berubah tiap hari sebab harga ikan kat pasar pun kan sentiasa changing. Tengok untuk repeat ikan. Got my beer. Kau beli snack terus untuk non-six and countdown. Sebenarnya kita nak keluar ni untuk countdown tapi tak tahulah, tengoklah. Masih mampu ke lagi bergerak selepas ni. Ambil. Get your stuff. Yeah. Kau tanya dia nak apa? I want my konjac tapi tak ada. Konjac tu kedai lain lah. Remember masa last year tu kita makan almond Milo? Oh, yang tu kat mana? Tu testan. Lepas tu sakit perut. Dekat protein drink? Sugar free? Tak. Betul?
Satu togi, togi ayah apa? Satu bahan. Jangan nak kata aku bahan berkhasiat. Eh, mampu. Oh, bahan the bottle. Recycle the bottle dia je yang baik. Okay, kacang. Kita tak nak petik ais. Tapi kan KK ni kat luar nampak besar dia punya banner. Macam ingatkan tiga tingkat. Hai. Ibu pasang dia. Ambil dah jauh sah. Ini dah rasa. Ini dah rasa kan? Ini tak rasa ni kot. Ini pasang lain. Nanti aku, kau ambil tu cheeses. Cheeses. Kan satu je. Event ada banyak. Ketiga main. Ada kacang lagi kan. Tengok kan, nak ni. Tengoklah. Dia jadi budak perempuan waktu rehat. Makan seaweed. Kacang. Kacang. Ada semua. Ada semua. Wih, ada lah. Kan? Ish, nak ambil dua pula kan. Yang dulu makan je. Ni lah. Oh. Ni. Dah bertahun dah makan tak nak tukar pun. Kau yang suka tukar cerita. Kan ada kacang ni? Ada kacang ni lah. Kacang apa? Kari sepat. Sepat. Kau tak boleh makan ke? Kalau dia makan mati. Kau tak nak dia tak makan ni? Kalau dia makan dia mati. Dah racun kan? Actually kan, kacang is not the only thing that can kill dia, tapi dia tak tahu. You need to talk dengan biologist to kill somebody. Kill without evidence. Ni nampak tak benar-benar menarik? Benar-benar orang. Ambil ni lah. Benar-benar orang. Tak balik. Abik jangan makan ni. Tu kau makan ni lah. Confirm korang boleh makan ni kan? Jauh dia tak ada kacang yang... Tak, kacang-kacang. Cap. Jangan tengok aku. Aku dah ambil benda yang aku nak. Oh, tu. Bawah tu. Tu fish snack. Bukan. Go. Satu je. Ambillah dua. Koci. Kalau tak ada apa. Kuaci ni lah. Ni. Oops. Alah, ni bukan konjek yang family mart tu. Ni mesti ada gula. Oh, dia kecil. Ini enak kita cuba. Pemanis tiruan. Should I eat this? I can see the response. Water juice. Ada sugar lah. It's not even enough, sorry sir. Wait, nah. Dah apa? Ini kopi kaya sama. Itu bukan ke? I want it, tapi ada sugar. Tak tahu. Ni, kasi. Mana, ini? Ini dah, cukup. Sakit tekak. This works for me. This works. Tak banyak benda yang works ni. Yep, Ricola dengan decoding tu. Works very well. Tengok. Boleh review. Mentos sekarang buat. Dah sugar alcohol. Oh. Tu? Tak tahu. Ya, macam budak perempuan sekolah. Makan seaweed.
dia. Terasa suara. Ya, ini tu kosong. So. Okey, nampaknya kena dengan segera bergerak kerana hujan telah turun. Nak balik mana pun tak tahu. Tapi sempat je tengok lagi benda-benda. Ada clay pot. Ada bakar. Ikan bakar. Is that fish? How you know? Tahu. Tahu you eh? Dia tulis tahu cincong. Dia tulis cincong kau tahulah. Mana mendara merdeka? Nak tunjuk pun tak ada. Dia patut dah dekat-dekat sini. Itulah. Kau sana. So, pergi sini. Mana? Jingga-jingga kau dekat tu. Apa kompleks Selangor. Ini halal mana? Yalah. Halal tu? Tak, maksudnya kita boleh makan lah. Ada kedai buku. Kedai buku KL Commercial Book. Zaman sekarang pun ada. Kedai buku ingatkan macam kedai popular macam tu je. Tak ada lah. At least tahu ada kedai buku kat sini. Tapi dia biasanya jual buku cincang. Ini dia nampak lah peta tadi tu. Nice cream. Dia bukan masalah kenyang sekarang. Dia masalah because you can. Kenapa ni? Chow Che? Oh. Tengok. Abang makan seorang. Tak nak kau mesti dengan orang. Wah, nama dia Abang. Ya, ya. Tengoklah order kau dekat mana, order kedai mana, lepas tu hantar. Nasib baik tak boleh baca roti canai terbang. Chow. Tu nak tunjuk tu. Tadah. Mari kita buat gambar dramatik satu. Chinatown Hostel. Woo. Okay, gambar aku. Gambar aku mesti dramatik. Tingginya. Jom. Jom. Dah buka ke? Lupa. Kamera tu masih ada ke? Kau masih ada kamera ke? Video. Saya nak tunjuk gambar ambil tadi. Ni. Tu dah dia. Nombor berapa pentingan dunia? Nombor 4? 2? Tinggi binatang ni. Lepas tu dia ada. Sorry. Dia ada T-Rex. Which is 2. Come. Let's see T-Rex. We got T-Rex. So,
Tapi tak ramai sangat. Dia di belakang Times Square. Habis itu lagi gambar dramatik. Alah, tak ada kita dah pula. Gambar aku sangat dramatik kan? Tidak, tidak. I don't want ada pet kereta-kereta teruk sangat. Tengok. Boleh zoom, boleh zoom, boleh zoom. Nampak? Alah, ada tiang lampu. Ada apalah yang belakang tu. Nah, kejap lagi dia bagi. Kod boleh ada countdown. Bukan apa, PMX tak bagi membazir ke? Menyambut ambang tahun baru. Is that your hotel? Oh, yo. Kau boleh masuk kat belakang? Mungkin boleh masuk tengok concubine lain. Eh, sini ada parking. Kenapa nak parking jauh? Tak apa. Tak, tak parking sini lebih gembira. Ha, ni. Oh, ni ha. Kau saja nak parking jauh kan? Aish, ini video dah. Salah. Buka video tadi tu. Movie mode terus. Ni MM photography skill. Macam kau. Jom. Tapi benda ni bukan zoom dia agak ni. Oh yang ni yang zoom ni. Yang ni ya, tak sangat. Kau tengok siapa dekat atas. Siapa dekat atas? Kosong, tak ada orang. Dah zoom dah. Yang ni boleh zoom sampai ke bulan. So, sini. Jalan balik. Boleh ke? Macam. Tak tahu. Too late, dah masuk dah. Kereta. Kau tak ada jalan? Tak ada. Tak ada jangan. Jom. Bila tempos yang lorong. Oh, lorong 4. Langat. No warna dia macam tu. Kau dia celup. Dia durian. Cis aku baru nak ni. Takkan durian colour macam tu kan. Kita ambil gambar di petaling seterit. Ni MF photography skill. Nampak Ryan Nation senang-senang kaya kerja dan kau tengah mimpi. Okay, well, dah berjalan lepas makan. Masih tak sampai 7. Dia naik lah tapi tak 7. So kena jalan apa lama pun tak tahu. Hmm.
Tengok. So lepas berjalan, kita tengok juga orang lah. Sebab tu lepas makan, kena berjalan. Supaya dia tak, kau punya tu sama, still dalam blue zone lagi, your glucose response. Okay, dah sampai balik, dah buat satu tawaf. Nanti malam lagi kita keluar lagi. Tu dah last time streak and nak cakap banyak pun dah hujan. Okay, bye.